الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نسألك علما نافعا ya Allah, kami mohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, rizqan thayyibah dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini dapat kita bertemu untuk kita meneruskan kembali kuliah kita dengan mengambil faedah daripada buku yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid yang diambil daripada kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu taala yang disusun kembali oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah taala. Kitab yang terbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang membahaskan tentang tauhid yang merangkumi 12 bab, dimulai dengan bab yang pertama iaitu pengertian ilmu tauhid dan diakhiri dengan bab yang ke-12 fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Dan sekarang kita berada pada bab yang terakhir pada perbahasan fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman, yang mana dalam bab ini akan dibahaskan tentang 6 bentuk kesyirikan yang berlaku dari zaman ke zaman, dimulai dengan yang pertamanya kesyirikan di masa Nabi Nuh alaihissalam, kemudian diakhiri dengan yang ke-6 kesyirikannya kaum kebatinan dan kejawen. Baik, pada pagi ini kita akan memasuki penjelasan Syekh rahimahullah, yaitu bahagian yang kedua, kesyirikannya kaum Yahudi, di mana sebelum ini kita telah menjelaskan tentang kesyirikan di masa Nabi Nuh alaihissalam. Langsung saja merujuk pada muka surat 551 yaitu dua kesyirikannya kaum Yahudi. Berkata Syekh rahimahullah, penamaan Yahudi dinisbahkan kepada para pengikut kepada para penganut kitab suci Taurat dan para pengikut syariat Nabi Musa alaihi salatu wassalam sebatas klaim ataupun dakwaan mereka. Yahudi adalah anak keturunan Yakub bin Ishaq bin Ibrahim alaihi wassalam. Mereka memasuki negeri Mesir pada masa Nabi Yusuf bin Yakub alaihi wassalam melalui ajakan beliau, yaitu ajakan Nabi Yusuf AS. Ketika itu Nabi Yusuf AS telah menjadi istilahnya sebagai Perdana Menteri iaitu yang dilantik oleh Raja Mesir untuk menjaga dan menguruskan hal ehwal ekonomi dan sebagainya bagi negeri Mesir. Kisahnya boleh kita baca dalam surah Yusuf. Jadi Bani Israel yang mereka itu semuanya berhijrah menuju ke negeri Mesir dan menjadi penduduk di sana.
dengan keberadaan Nabi Yusuf alaihissalam ketika itu. Mereka ini menetapi ya akidah tauhid yang diwariskan dari nenek moyang mereka. Jadi Bani Israel adalah satu kaum yang beriman kepada Allah Ta'ala. Kerana rasul-rasul mereka itu adalah ya, datang daripada kalangan mereka, mulai daripada Nabi Ibrahim AS dan seterusnya, sampai mereka terpengaruhi oleh penyembahan berhala dari kaum-kaum di sekitar mereka. Jadi ini adalah sinopsis ringkas tentang sejarah kaum Yahudi ya, ataupun Al-Quran memanggil mereka sebagai Bani Israel. Jadi orang-orang Yahudi ini adalah satu kaum, satu bangsa yang sangat terkenal sehingga dirakamkan dalam Al-Quranul Karim banyak sekali kisah mereka. Jadi awal lagi Al-Quran seperti pada surah Al-Baqarah, Allah memaparkan tentang kisah Bani Israel, orang-orang Yahudi ini, mulai ayat 40 hingga ayat 124. Panjang lebar menjelaskan tentang peringatan Allah Ta'ala kepada Bani Israel, ragam mereka, sikap mereka dan pelbagai lagi yang mereka itu diuji dengan pelbagai-bagai ujian ya, dan juga bagaimana karenah dan sikap mereka itu terhadap perintah Allah dan juga Rasul yang diutuskan di tengah mereka. Baik, adapun perinciannya bolehlah kita baca di dalam Al-Quran, kisah-kisah ya, tentang kaum Yahudi ini. Dan Nabi SAW juga berhadapan dengan kaum Yahudi ketika mana Nabi SAW berhijrah ke bumi Madinah. Bagaimana orang-orang Yahudi boleh berada di Madinah yang asalnya mereka itu berada di kawasan ya, Palestin sekarang ini, di kawasan Syam. Di situ ya, para ahli sejarah mengatakan bahawa orang-orang Yahudi daripada Syam itu berhijrah ke bumi Madinah ya, akibat ketika itu disebabkan oleh keadaan yang tidak kondusif di antara faktornya ya, kerana ya, adanya kaum-kaum lain yang menindas dan sebagainya, dan juga disebabkan oleh mereka ya, mempercayai bahawa Rasul yang terakhir yang sebagaimana disebut oleh ya, Nabi Isa alaihissalam, dan juga ada di dalam kitab mereka, kitab Taurat, iaitu seorang Rasul yang akan datang dan berhijrah ke bumi Madinah. Jadi mereka yang menunggu Rasul tersebut dan lalu mereka pun datang ke bumi Madinah dan tinggal di situ. Maka sebab itu ketika mana Nabi SAW datang di bumi Madinah, Nabi SAW ya, berhadapan dengan ya, orang-orang Yahudi yang terdiri pada tiga kaum, tiga kabilah yang besar, iaitu Bani Quraizah, Bani Nadir dan Bani Qainuqa, yang mana mereka itu mendatangkan pelbagai kesulitan dan kepayahan bagi Nabi SAW ya, akibat penentangan mereka dan juga keingkaran mereka untuk menerima Nabi SAW sebagai Rasul yang mereka tunggu, kerana bukan daripada bangsa mereka, disebabkan oleh sifat hasad, degil, ingkar, tak mahu terima. Baik, adapun kisah-kisahnya itu bolehlah kita baca di dalam sirah Nabi SAW dan juga ayat-ayat Al-Quran yang menjelaskan tentang mereka itu. Baik. Jadi kaum Yahudi telah diperingatkan oleh Allah Ta'ala ya, tentang mereka ini ya, agar jangan menjadikan mereka itu sebagai contoh teladan, sehingga umat Islam setiap hari sekurang-kurangnya 17 kali ya, mengikrarkan, iaitu sebagai bentuk peringatan dan juga penegasan, jangan sekali-kali menjadikan mereka itu kelompok yang dijadikan teman, contoh dan sebagainya, kerana mereka adalah kelompok yang diberi gelaran oleh Allah sebagai Al-Maghdub ya, pada suratul Fatihah itu, iaitu mereka adalah kelompok yang dimurkai oleh Allah, Al-Maghdub, sehingga dirakam di dalam suratul Fatihah dan diwajibkan bagi umat Islam untuk membaca sebagai bentuk peringatan, jangan jadi seperti orang-orang Yahudi ya, satu kelompok yang dimurkai oleh Allah Ta'ala, tahu kebenaran tetapi menolak, tahu kebenaran tapi menentang, tahu kebenaran tapi mendustai, tahu kebenaran tapi menafikan, tahu kebenaran tetapi mengingkari, sehingga mereka merupakan bangsa yang dilaknat, terkutuk oleh Allah Ta'ala atas kekafiran mereka, dan neraka sedang menunggu mereka ya, sebagaimana yang Allah paparkan dalam ayat-ayat Al-Quran banyak
Di antaranya Allah menyebutkan A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha abada ulaika hum syarrul bariyah. Sesungguhnya orang-orang kafir itu yang terdiri daripada ahlul kitab. Siapa ahlul kitab? Yahudi dan Nasara, yang tidak beriman kepada kerasulan Nabi SAW. Ya, dan juga orang musyrik. Mereka itu kekal selama-lamanya di dalam neraka, dan mereka adalah seburuk-buruk kejadian, seburuk-buruk makhluk. Baik, seterusnya kesyirikan kaum Yahudi di masa Nabi Musa alaihissalam. Menurut fakta sejarah, kaum Yahudi telah terpengaruh kesyirikan sejak sekian lama. Bahkan Al-Quran telah menjelaskan hal ini. Jadi ini perbahasan khusus tentang orang-orang Yahudi, bagaimana mereka telah berpaling, menyimpang, keluar daripada aturan tauhid. Sedangkan ya, perjalanan hidup mereka itu dipenuhi dengan rasul-rasul. Ya, rasul-rasul yang hebat-hebat yang dirakam di dalam Al-Quran. Ya, mulai daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam itu adalah ya, iaitu asalnya keturunan bagi Bani Israel dan juga bangsa Arab. Melalui jalur dua orang anaknya, iaitu Nabi Ishaq alaihissalam. Dan daripada Nabi Ishaq alaihissalam itulah akhirnya Nabi Yaqub alaihissalam, Nabi Yusuf alaihissalam, dan diakhiri dengan Nabi Isa alaihissalam. Ya, kemudian menerusi jalur Nabi Ismail alaihissalam sampai kepada Nabi SAW. Itulah Rasul untuk orang Arab. Baik. Jadi menurut fakta sejarah, kaum Yahudi telah terpengaruh kesyirikan sejak lama. Bahkan Al-Quran yang pertama, masih melekatnya keyakinan menyembah berhala pada sebahagian Bani Israel. Ini yang pertama. Bagaimana mereka boleh jadi begitu? Padahal Rasul yang datang kepada mereka mengajar dan menegaskan tentang kewajipan mereka untuk mentauhidkan Allah dalam beribadat kepadanya. Bagaimana mereka boleh berpaling sehingga menyembah berhala? Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-A'raf, surah yang ke-7 ayat 138 hingga 141. Wajawazna bibani Israel al-bahra fa'atau ala qawmin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Qala aghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum 'alal 'alamin. Wa idh anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adzab yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'un min rabbikum 'azim. Dan kami, yakni Allah Ta'ala, selamatkan Bani Israel menjambangi laut itu. Ketika mereka sampai pada satu kaum yang tetap menyembah berhala, mereka yang di Bani Israel berkata, wahai Musa, ij'al lana, buatlah untuk kami alihah, Tuhan, iaitu berhala, sebagaimana mereka mempunyai beberapa Tuhan berhala. Musa menjawab, sungguh kamu orang-orang yang bodoh, ya, tajhalun. Sungguh mereka akan dihancurkan oleh kepercayaan yang dianutnya dan akan sia-sia apa yang telah mereka kerjakan. Musa berkata, pantaskah, patutkah aku mencari Tuhan untukmu selain Allah, padahal Dia yang telah melebihkan kamu atas segala umat pada masa itu. Dan ingatlah wahai Bani Israel, ketika kami menyelamatkan kamu dari Fir'aun dan kaumnya yang menyeksa kamu dengan siksaan yang sangat berat. Mereka membunuh anak-anak lelakimu dan membiarkan hidup anak-anak perempuan.
Dan pada yang demikian itu merupakan cubaan yang besar dari roh. Jadi pada ayat ini, Allah Azza wa Jalla memaparkan dan mengkhabarkan kepada kita bahawa setelah Allah Ta'ala belahkan lautan agar dapat dilalui oleh Bani Israel dan mereka pun menyeberanginya sampai ke tepian, selanjutnya mereka melintasi kaum yang mempunyai kebiasaan bersimpuh di sisi berhala yang biasa mereka sembah selain pada Allah. Melihat itu, Bani Israel pun meminta Musa AS agar menjadikan sesembahan sebagaimana berhala yang dimiliki kaum itu. Imam Ibn Jarir dan Imam Ibn Juraij rahimahullah ta'ala menyebutkan bahawa berhala kaum itu berupa patung sapi yang diperbuat daripada tembaga. Jadi lihatlah bagaimana sikap yang pelik, yang menakjubkan daripada Bani Israel ini. Mereka selama ini mengalami pendinasan yang sangat dahsyat ketika berada di bawah pemerintahan Fir'aun. Ketika mana Allah menyelamatkan mereka daripada kejahatan Fir'aun, dan Allah telah menunjukkan bukti kebesarannya melalui beberapa mukjizat Nabi Musa AS. Ketika mana mereka diselamatkan, begitu cepat sekali mereka meleset keluar daripada Tauhid. Ketika mana mereka melihat satu kaum di tempat yang baru mereka keluar melepasi negeri Mesir itu, satu kaum yang menyembah berhala, dengan beraninya mereka meminta kepada Nabi Musa AS, seorang Rasul yang siang malam menegaskan kepada mereka, membimbing mereka, mengingatkan mereka, menunjukkan mereka agar kukuh di atas Tauhid, bergantung sebenarnya kepada Allah Ta'ala. Dan mereka telah melihat sendiri kekuasaan dan kebesaran Allah Ta'ala dalam menjaga Bani Israel itu dan menyelamatkan mereka. Cukup dengan betapa besarnya iaitu kemuliaan mereka itu, Allah selamatkan mereka dapat melintasi lautan yang telah dibelah untuk mereka lalu. Sehingga air di kiri kanan mereka lalu di tengahnya dengan sepenuh, dengan selamat, dimuliakan oleh Allah. Tetapi apabila mereka selamat saja, baru saja selamat, diselamatkan oleh Allah, yang mana mereka selama ini turun-menurun menjadi warga negara kelas tak ada nombor bukan 3 saja, entah berapa puluh nombor, jadi hamba, dibunuh anak-anak lelaki mereka. Begitu cepat mereka meleset. Mereka melihat satu kaum menyembah berhala dengan berani. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Buat, wahai Musa, buat. Atau kami tak macam tu. Berani. Dah tahu perkara tu mungkar. Apa pelajaran? Pertama, Bani Israel diperangai. Betapa cepatnya mereka keluar dan meleset daripada Tauhid. Mudah sekali menyimpang. Sedangkan Rasul tu masih ada dengan mereka. Yang keduanya adalah betapa berani, cerobohnya mereka itu. Meminta sesuatu yang memang sudah diketahui, perkara yang mungkar sekali. Perkara yang tak sepatutnya ada pada mereka. Kerana mereka adalah orang yang bertauhid. Bagaimana mungkin mereka berani minta pada Nabi Musa AS untuk buat berhala agar disembah? Padahal yang wajib disembah adalah Allah Ta'ala. Betapa kufurnya mereka itu terhadap nikmat Allah Ta'ala. Yang kedua, yang ketiga, iaitu tabiat yang sangat berbahaya. Iaitu suka ikut kebiasaan buruk kaum lain. Tu. Dia suka tengok orang lain buat, dia pun nak buat. Yang membuta tuli. Apatah lagi yang dia nak buat tu, dia tahu itu adalah perkara yang dilarang. Apatah lagi perkara yang pertama dan terakhir yang dilarang, selama-lamanya, abadan. Iaitu jangan sekali-kali syirik kepada Allah. Yang itu yang dia nak buat. Inilah betapa bodoh dan buruknya wajah orang-orang Yahudi ini. Bani Israel. Allah muliakan mereka. Dan Quran disebut, Ya Bani Israel dan sebagainya. Ya Ahlal Kitab. Itu panggilan-panggilan bentuk pemuliaan. Tapi mereka membuang panggilan-panggilan pemuliaan itu dengan melanggar perintah Allah. Dan di sini juga dapat pelajaran berguna. Betapa bahayanya, betapa berkesannya apabila seseorang itu hidup dalam suatu suasana yang sangat lama dalam kondisi yang tidak kondusif. Jadi nak keluar daripada itu sulit, pasti akan terpengaruh.
Contoh Bani Israel ni, dia duduk dalam bawah pemerintahan Firaun dalam tempoh masa yang lama, betul kan? Jadi tentulah ragam kehidupan, perangai, tabiat ya, berpengaruh pada mereka ini. Macam kita ya, satu keluarga umum duduk di negara barat, negara orang kafir, terpengaruh tak? Lambat laun dah kata pengaruh. Tak, kita anak keturunan. Tengok orang barat tu pakai pakaian yang bukan-bukan tu dia pun nak pakai. Jadi itu yang kita lihat sekarang. Ya. Sangat terpengaruh dengan persekitaran. Dalam bahasa Inggerisnya upbringing. Salah satu faktor utama adalah our environment. Persekitaran itu yang akan mempengaruhi. Jangankan jauh-jauh, dalam keluarga sudah. Kalau dalam sebuah keluarga dia dibesarkan dalam suasana yang di mana tidak dididik untuk dekat dengan Quran, dengan hadis, maka dia akan besar dengan keadaan dia tak akan dekat. Dia tak akan mahu dekat. Sebab tak dibiasakan, betul kan? Ini penting. Jadi bahayanya kita duduk dalam persekitaran, ya, kalau duduk dalam persekitaran yang bejat, yang jahat, masyarakatnya rosak, maka sedikit sebanyak pasti akan memberikan pengaruh. Sebagaimana Nabi SAW berpesan, kalau kawan dengan tukang besi, kamu akan dapat percikan besi, bau busuk. Kalau kamu kawan dengan penjual minyak wangi, kamu akan dapat wangi. Sebab itu Nabi SAW menyebutkan dalam hadis yang lain, Ar-rajul ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalil. Ya, seorang lelaki itu dilihat dengan siapa dia berteman. Maka hendaklah kamu berhati-hati dengan teman kamu. Seseorang boleh berubah apabila dia berkawan dengan seseorang yang asalnya dia itu ahli masjid. Contoh, kawan dengan orang yang tak suka pergi masjid. Dah mat laun dia pun tak pergi masjid. Ni apatah lagi dah berkurun duduk di bawah pemerintahan. Jadi pelajaran berguna, ya, apabila duduk di dalam satu persekitaran yang tidak kondusif, dia akan mempengaruhi pola fikir, pola sikap dan pola bertindak. Ya. Kecuali seseorang itu memiliki prinsip yang sangat kukuh. Tapi orang seperti ini boleh dibilang dengan jari. Siapa yang boleh kukuh tak berubah? Para Rasul. Betul kan? Dia tu datang nak berubah. Nak merubah situasi. Situasi tak boleh berubah. Tak boleh mengubah seorang Rasul. Kerana mereka lah orang yang sudah kukuh kuat. Kerana mereka adalah utusan Allah. Allah menjaga mereka. Jadi inilah dia. Ya, bagaimana Al-Quran. Ya, tentang kisah-kisah ini ada banyak pelajaran. Ya, dan melihat bagaimana kedegilan satu kaum yang Allah telah muliakan kepada mereka dengan berbagai peristiwa dunia yang menakjubkan yang mereka alami, susah senang. Ya, bagaimana Allah Ta'ala sendiri menunjukkan kebesarannya kepada mereka. Namun ya, tetap juga mereka berani untuk kufur kepada Allah. Sebagaimana beraninya siapa pendahulu mereka? Siapa pendahulu Bani Israel ni? Syaitan. Berani dia derhaka pada perintah Allah. Allah minta dia tunduk sujud pada Adam AS, dia enggan. Bukan setakat dia enggan, dia minta pula kepada Allah untuk diberikan ya ruang masa untuk menyesatkan anak keturunan Bani Adam. Dah tahu dia jatuhkan hukuman, Allah murka di atas pelanggarannya. Berani dia ya untuk menyanggah Allah Ta'ala. Bahkan minta pula pada Allah untuk berbuat kejahatan. Bayangkan, patutnya minta untuk bertaubat. Tak, dia minta untuk ya menyesatkan orang jatuh lebih dalam. Jangan ikut perangai syaitan dan orang Yahudi ini. Jadi seterusnya, ini memberi petunjuk pada kita bahawa penyembahan berhala yang dilakukan penduduk Mesir zaman dahulu masih melekat pada Bani Israel. Itu orang Fir'aun itu. Ya. Penyembah berhala Fir'aun ini. Dan rakyatnya yang tidak beriman kepada Nabi Musa AS. Terlebih adanya faktor penindasan yang pernah mereka rasakan. Begitu lamanya hidup di bawah penindasan Fir'aun, ternyata memberikan kesan buruk yang membuat mereka mengikuti cara beragama Fir'aun. Sebagaimana kata pepatah, setiap orang yang tertindas akan selalu mengikuti orang yang menguasainya. Orang yang lemah selalu akan ikut orang yang kuat. Terpaksa ataupun tidak. Sebab apa? Sebab ya, untuk mendapatkan kemuliaan dan sebagainya, ikutlah orang yang menindas. Seperti itulah yang terjadi pada kaumnya Nabi Musa AS yang juga menimpa umat ini, umat Islam. Laku tak? Dijajah oleh Inggeris. Lambat laun hidup cara orang Inggeris, betul kan? Pakaian dah berubah, cara bercakap dah berubah, cara hidup budaya pun dah berubah.
Ya, akhirnya ikut cara orang barat. Ya, mendedahkan aurat. Dah berkawan dengan orang kafir. Yang ni suka meniru kebiasaan kaum lain. Mula dah ucapkan Merry Christmas. Ya, mula ucapkan Happy Birthday, Happy Father's Day, Happy Mother's Day, Happy Valentine. Semua ada yang sebut. Itu siapa tu? Ya, daripada perbuatan orang-orang kafir, orang penjajah ikut. Apa penjajah buat, dia pun nak buat. Pun demikian kesyirikan yang menimpa umat ini. Begitu juga kesyirikan yang menimpa umat ini. Ya, baik. Yang kedua, membuat patung anak sapi sebagai sesembahan. Tadi berhala. Tengok bangsa lain ada berhala, nak buat berhala juga. Sikap suka meniru, membuta tuli ni sangat membinasakan. Sebab itu Allah larang kita mengikuti tanpa ilmu. Ya, jangan kamu ikut sesuatu tanpa ilmu. Wa in tuti' aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah. Jika kamu ikut kebanyakan manusia datang ke bumi, niscaya kamu akan sesat dari jalan Allah. Sebab itu Allah bagi kita telinga, mata, hati. Untuk apa? Untuk menilai. 3 panca indera tu Allah sebut. Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana an mas'ula. Inna sam'a, telinga, pendengaran. Telinga ada pendengar. Mata ada melihat. Hati untuk menilai, berfikir. Hati ni dia otak sekali berjalan seiringan. Ya. 3 ni cukup untuk mendengar, melihat dan menilai. Guna 3. Allah akan tanya nanti di negeri akhirat, kamu buat apa dengan 3 panca indera yang aku bagi ni? Kamu guna untuk apa? Ya, untuk mencari, menilai dan memilih untuk berada di atas kebenaran atau sebaliknya. Ya. Kebenaran berada di atas tauhid dan menjauhi diri daripada kesyirikan. Kebenaran berada di atas sunnah dan menjauhi perkara bid'ah. Dan begitulah agar berjalan di atas agama persis yang dijalani oleh tak lain dan tak bukan peribadi agung teladan Nabi SAW. Kita sebagai umatnya jangan ambil jalan lain daripada itu. Tapi kenyataannya ambil tak jalan lain? Ambil jalan Tok Guru, Tok Syekh, Tok Habib, Pak Kiai. Padahal tahu terang jelas itu bukan daripada Nabi SAW. Nampak tak? Itu talbis iblis yang sangat membinasakan. Jadi ada akal, ada hati, ada telinga, ada mata. Gunakan kombinasi itu agar jangan jadi seperti Bani Israel ini. Yang kedua, buat patung sebagai sesembahan. Allah Ta'ala berfirman, wattakhadha qaum Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu huwar. Alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila. Yahdihim sabila. Ittakhazu wa kanu zalimin. Walamma suqita fi aydihim wa ra'aw annahum qad dhallu qalu la illam yarhamna rabbana wa yaghfir lana lanakunanna minal khasirin. Dan kaum Musa, Nabi Musa AS ni memang diuji dalam pelbagai sisi, ya. Dengan Fir'aunnya, dengan kaum dia sendiri ni yang paling tough sekali ni. Betul kan? Menghadapi keluarga sendiri ni lebih payah daripada menghadapi orang luar, betul kan? Dan lebih memberi kesan, lebih bekas. Nabi Musa AS ni, ya, mempertahankan kaumnya dan sebagainya, ya, sehingga terpaksa berhijrah ke bumi Madian. Betul kan? Sebab tolong seorang lelaki Bani Israel tertumbuk, terlebih, mati kawan tu. Fir'aun keluar deklarasi wanted. Tu, baca Quran ni dan kisah-kisah lain. Dan kaum Musa setelah kepergian Nabi Musa AS ke Gunung Sinai, mereka membuat patung anak sapi yang bertubuh dan dapat melenguk, dapat mengeluarkan suara dari perhiasan yang emas.
Apakah mereka tidak mengetahui bahawa patung anak sapi itu tidak dapat berbicara dengan mereka dan tidak dapat pula menunjukkan jalan pada mereka? Mereka menjadikannya sebagai sesembahan. Ya. Mereka adalah orang yang zalim. Dan setelah mereka menyesali perbuatannya dan mengetahui bahawa telah sesat, mereka pun berkata, sungguh jika roh kami tidak memberi rahmat pada kami dan tidak mengampuni kami, pastilah kami menjadi orang-orang yang rugi. Jadi Allah memaparkan salah satu sisi, yaitu bagaimana penyimpangan yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi, Bani Israel ini. Sedangkan Nabi Musa AS masih berada bersama mereka. Bayangkan sesudah ketiadaan Nabi Musa AS, tentu lebih parah lagi. Sebagaimana yang kita lihat pada hari ini. Penyimpangan demi penyimpangan yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi sekarang. Betapa jahatnya mereka itu sehingga membunuh umat Islam di Palestin dan sebagainya. Padahal perkara itu adalah perkara yang dilarang dalam agama. Jadi mereka membuat patung. Patung berbentuk anak sapi. Dan kisah ini sangat terkenal di dalam Al-Quran. Allah Ta'ala juga berfirman, وَمَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا مُوسَى قَالَ هُمْ أُولَٰئِ عَلَىٰ أَثَرِي وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّي لِتَرْضَىٰ قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا هملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. Ini kisah tentang Samiri yang buat patung. فأخرج لهم إجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعن أفعصيت أمري قال يا بني لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. Ini kisah, salah satu kisah yang sangat dekat dengan kita tentang bagaimana begitulah dia Bani Israel ini. Banyak kes dengan Nabi Musa AS. Sungguh menyulitkan. Dan mengapa engkau datang lebih cepat dari kaummu, wahai Musa? Musa berkata, itu mereka sedang menyusul aku dan aku bersegera kepadamu, ya Rohku, agar engkau redha kepadaku. Ini kisah Nabi Musa AS pergi mana ni? Sudah pergi bermunajat kepada Allah 30 hari campur 10 jadi 40. Kemudian Allah turunkan 10 commandments. Kemudian sepeninggalan Nabi Musa AS diberi amanah on behalf, mewakili, jaga Bani Israel.
Ya, oleh saudaranya Nabi Harun alaihissalam. Baik, akan datang. Sungguh kami telah memuji kaummu setelah engkau tinggalkan dan mereka telah disesatkan bersama diri. Jadi Allah khabar kepada Nabi Musa AS apa yang berlaku sepeninggalannya. Nabi Musa AS on the way back. Balik semula kepada kaum dia. Kemudian Musa AS kembali kepada kaumnya dengan marah dan bersedih hati. Kemungkaran, apatah lagi hal yang terkait tentang hak Allah, tauhid, paling kepada syirikan, there is no compromise. Wajib marah. Mungkar yang tak boleh diberi toleransi. Ya. Sebab itu, ya, para duat yang benar ini adalah mereka melihat saja kesyirikan, they are very sensitive and immediately dia beri peringatan. Tegur, tak dibiarkan. Bukan perkara kecil, bukan perkara sepele. Ya, contoh kita melihat orang memakai tangkal di tangan. Ya, kemudian tengok seorang wanita, ya, 2 orang kita lihat di satu tempat. Seorang wanita tak menutup aurat, satu lagi wanita pakai tangkal. Yang mana patut tegur dulu? Yang mana lebih besar kesalahan? Yang pakai tangkal tu. Ya. Sebab apa? Syirik. Terbatal keislaman. Tapi manusia kalau tak belajar bab tauhid ni, mereka anggap yang itu lebih besar dosa. Ya. Oh, rasuah tu dosa besar dia. Perangi habis-habis siang malam. Tapi manusia yang pergi ke kuburan, minta pada orang mati, tak disentuh. Tak diceramah. Ya. Dibiarkan. Dianggap perkara itu kecil. Padahal itu perkara yang lebih besar. Mana lebih besar dia? Pergi ke kuburan, minta pada pemilik kubur, melakukan pelbagai ritual ibadah. Mana lebih besar dosanya berbanding dengan rasuah? Dengan riba, mana besar? Dengan berzina, mana besar dia? Yang pergi tu lebih besar. Tu. Ya. Sehingga Nabi SAW melaknat. Ya, bukan Nabi SAW melaknat. Allah Ta'ala melaknat orang yang pergi ke kuburan. Laknatullahi alal yahud wan nasara. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Semoga laknat Allah ditimpakan pada orang Yahudi. Ada satu lagi orang yang Yahudi. Dan Nasara. Kenapa dia mendapat laknat? Apa makna laknat? Dijauhkan daripada Allah, rahmat. Dapat kemurkaan. Dijanjikan dengan neraka yang sedang menunggu. Tu. Siapa masuk neraka ni? Orang yang beriman ke orang kafir? Kafir. Kenapa mereka dilaknat oleh Allah? Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Mereka menjadikan kuburan para nabi-nabi mereka sebagai tempat ibadah. Ya, tempat ibadah. Dalam hadis-hadis disebut sebagai jadi apa? Sebagai tempat perayaan. Tempat buat perayaan, majlis-majlis. Ya, pergi situ buat macam-macam. Ya. Sehingga Nabi SAW takut bab ni jadi pada umat dia. Nabi SAW sangat mengkhawatirkan, ya, terhadap umatnya agar jangan jadi seperti orang Yahudi dan Nasara yang dilaknat oleh Allah kerana memuja kubur. Apa kata Nabi SAW? Sehingga Nabi SAW berdoa. Sebagaimana kita sebut dalam kitab Al-Muwatta. Iaitu Imam Malik rahimahullah meriwayatkan dalam kitabnya Al-Muwatta. Iaitu tentang doa Nabi SAW. Allahumma, ya Allah, la taj'al qabri wasanan yu'bad. Janganlah engkau jadikan kuburanku sebagai berhala yang disembah. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah sangat murka kepada orang yang menjadikan kuburan nabi-nabi mereka sebagai tempat ibadah. Sekarang mereka jadi kuburan tempat ibadah, betul kan? Ya, sanggup beribu kilometer dari Malaysia, ratusan kilometer, ribu pergi ke Sunan Ampel. Kuburan Sunan Ampel di Surabaya contohnya. Dan kuburan-kuburan lain. Pergi buat apa? Tujuan apa tu pergi kubur tu? Ada tujuan nak buat ibadah. Ya, nak berdoa, berzikir situ, berzikir. Ya, baca Quran. Kemudian ada ritual-ritual tertentu. Sekarang dah pergi kat Malaysia lah, kita jauh. Pergi ke Gunung Jerai. Buat ritual ibadah di atas gunung. Ya, sehingga mereka tulis buku-buku tentang etika menziarahi kuburan-kuburan. Ya, ditulis tentang etika menziarahi kuburan. Ya, jadi satu perayaan. Satu rutin setiap tahun. Pergi ke kuburan yang dianggap kuburan Nabi Hud AS. Di mana tu Nabi Hud? Di Yaman tu. Tengok ada buku. Jelas. Tulis kaedah-kaedah ni. Padahal Nabi SAW sebut lah tadi. Ya, jadi Allah jaga kuburan Nabi SAW.
di bawah pemerintahan yang dituduh Wahabi. Selamat. Kalaulah ya dibuka, habis. Kuburan Nabi SAW itu barangkali sebesar masjid, itu besar kuburan. Apa tidaknya sebelum tu memang begitu. Sebelum kerajaan ya Suud itu mengambil alih ya bumi Madinah dan bumi Mekah dan seluruhnya, kuburan-kuburan para sahabat itu seperti kuburan yang kita lihat sekarang. Kubah-kubah dibangun besar-besar macam masjid. Ya, begitu kuburan Nabi SAW dalam tu ketika mereka membersihkannya daripada khurafat kesyirikan itu, ditumburi baca-baca surat ditulis pada Nabi SAW. Dilontarkan ke kuburan Nabi SAW. Sejarah dicatat tentang perkara itu. Sekarang terjaga, tertutup pintu-pintu itu. Tengok kuburan Baqi', ya, kuburan Ma'la dan sebagainya. Semuanya sejuk mata memandang, tenang, aman, sederhana. Nabi SAW larang dibesarkan kuburan, dihiasi, ya, sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi dan Nasara, ya, umat Islam buat. Tapi Allah tetap akan jaga, ya, dengan didatangkan para duat yang akan mengingatkan tentang perkara itu. Dan Nabi SAW sendiri terang jelas mengatakan demikian. Baik-baik. Ya. Jadi sungguh kami telah menguji kaummu setelah engkau tinggalkan dan mereka telah disesatkan oleh Samiri. Para penyesat umat ni sentiasa ada. Ya, sentiasa ada di sepanjang zaman dia. Atas nama agama, Islam ini agama awal dia ni. Ya, buat patung pun suruh sembah. Dia jadi ahli agama. Padahal ketika itu Nabi Harun AS pun ada. Nabi Harun AS pun diketepikan oleh kaum mereka ini. Kemudian Musa AS kembali pada kaumnya dengan marah dan bersedih hati. Ya, there is no toleransi, kompromi dalam berakidah. Tak boleh bagi kelonggaran. Sebab kalau bagi kelonggaran, daripada biji benih jadi pokok, ya, dah berbuah, berbunga, memang sulit dah. Mustahil dah, banyak dah. Merebak seluruh dunia. Betul kan? Sebagaimana kisah Nabi Nuh AS. Mustahil lah sampai kepada takat mustahil. Nak hancurkan kesyirikan. Mustahil lah. Tu. Yang boleh dibuat apa? Mengawal dia. Jangan dia merebak lagi. Ya. Musa AS berkata, wahai kaumku, bukankah Rabb kalian telah menjanjikan kepada kalian satu janji yang baik? Apakah terlalu lama masa perjanjian itu bagi kamu, atau kamu ingin agar kemurkaan Rabb menimpa kamu? Mengapa kamu melanggar perjanjian dengan aku? Pergi 30 hari, 40 hari, ya, bukan lama. Bayangkan Nabi Musa AS pergi selama-lamanya. Jadi seperti sekarang. Berlaku tak pada umat Nabi SAW? Sama berlaku. Ya. Mereka berkata, kami tidak melanggar perjanjianmu dengan kemahuan kami sendiri, tapi kami harus membawa beban berat dari perhiasan kaum Fir'aun. Ada jawapan. Tak mahu mengaku kesalahan. Ada alasan, tapi alasan lebih lemah daripada sarang laba-laba. Kemudian kami melemparkannya dalam api. Dan demikian pula Samiri melemparkannya. Kemudian dari lubang api itu Samiri mengeluarkan patung anak sapi yang bertumbuh dan bersuara untuk mereka. Kalau patung boleh bersuara itu Tuhan dah. Ya, berapa bodoh punya alasan itu. Maka mereka berkata, inilah Rabb kamu dan Rabb Musa, tetapi Musa telah lupa. Tu Samiri. Buat agama baru. Dia pula nak jadi Rasul. Sekarang, ya, dia kata Nabi Musa AS lupa nak ajar ajaran tu. Sembah patung. Maka tidakkah mereka memerhatikan bahawa patung anak sapi itu tidak dapat memberi jawapan kepada mereka dan tidak kuasa menolak mudarat maupun mendatangkan manfaat kepada mereka? Boleh faham tak ni dakwah ni? Siapa Allah? Siapa Tuhan? Iaitu yang memiliki sifat ar-rububiyah. Yang boleh apa? Boleh mendatangkan manfaat dan menolak mudarat. Sapi patung tu walaupun terbuat daripada emas yang kamu bawa ketika Exodus daripada bumi Fir'aun itu. Ya. Patung daripada emas tu. Dia boleh buat tak tu? Walaupun dia ada keluar suara. Dia boleh keluar suara barangkali dengan desain dia arkitektur pula. Desain yang canggih juga dia arkitek. Engineer sama gini buat patung ni. Boleh keluar suara ke? Keluar suara dah kamu anggap Tuhan. Ya. Kalau sekarang lagi canggih lah. Buat patung boleh bercakap macam orang, betul kan? Robot sebiji boleh buat. Jadi Musa AS bertanya kepada mereka, kamu kata dia roh, kemudian dibantah roh mereka itu, patung itu. Boleh datang manfaat tak? Boleh tolak mudarat tak? Kalau tak boleh, kenapa kamu angkat dia jadi Tuhan? Bahasa kasarnya, wahai orang yang bodoh. Memang di Quran disebut lain, mereka adalah orang yang bodoh. Tajhalun tadi kan? Orang sifatkan mereka itu adalah
orang-orang yang bodoh. Walaupun IQ tinggi 200, 300. Tapi kalau bodoh dalam urusan ketuhanan, maka memang sebodoh-bodoh makhluk. Walaupun pintar dalam urusan dunia, tiada guna. Itu bahasa dia. Ya. Dan sungguh sebelumnya Harun AS telah berkata kepada mereka. Tu wakil, pengganti. Ya, sebelum Nabi Musa AS pergi bermunajat kepada Allah, ada pengganti, iaitu Nabi Harun, saudaranya AS. Ya. Dan Nabi Harun AS menunaikan amanah itu dengan sebaiknya. Tengok, Nabi Harun AS kata apa? Wahai kaumku, sesungguhnya kamu hanya sekadar diberi cubaan dengan anak patung sapi itu. Dan sungguh, Rabb kamu adalah Allah yang Maha Pengasih. Maka ikutilah aku dan taatilah perintahku. Nabi Harun AS dah remind mereka. Jangan ikut Samiri, wahai Samiri. Ya. Jangan menyimpang, jangan keluar daripada aturan. Jangan sembah berhala. Itu adalah kesyirikan, dilarang oleh Allah. Tapi mereka bagi jawapan. Ya, dia bantah Nabi Harun AS. Kami tidak akan meninggalkannya dan tetap menyembahnya. Yang patung anak sapi sampai Musa kembali kepada kami. Ya, itu alasan dia, degil. Ya, hobi menyimpang. Bani Israel hobi dia suka menyimpang. Kebenaran dia tak mau ikut. Dia nak ikut kebatilan. Dah diperingatkan. Yang mengingatkan mereka bukan orang biasa, Rasul. Bayangkan Bani Israel itu Allah muliakan dengan 2 orang Rasul sekaligus. Nabi Musa AS dan Nabi Harun AS. Tambah kalau ada Rasul, macam umat Islam. Betul kan? Diperingatkan, ni tauhid ni. Tinggalkan kesyirikan. Tak degil. Jangan pergi ke kuburan, buat ritual itu. Kubur itu tempat ziarah. Tempat untuk muhasabah, tempat untuk ibrah. Itu je. Jangan kamu pergi puja kubur tu. Ya. Dengan iktikad tertentu, kubur tu memiliki keutamaan dan keistimewaan. Tempat mustajab doa. Boleh minta apa saja pada pemilik kubur. Boleh buat pelbagai ritual. Berkasidah, bergendam, berkumpang. Di situ kubur bukan tempat ibadah. Tadi kan Nabi SAW dah sebut dah. Degil dia. Tak. Kami nak memuliakan orang soleh. Orang soleh tu mereka ya tidak mati di sisi Allah. Bahkan mereka lebih memiliki keleluasaan ketika berbanding dengan mereka hidup. Mereka boleh buat apa saja kerana sudah tidak terikat dengan alam dunia. Oh, ada ni alasan dia. Macam persis sama seperti orang Yahudi ni. Ya, padahal semua itu terbantah. Ya. Semua yang terbantah oleh ucapan Nabi SAW sendiri. Inilah betapa pembohongnya mereka itu yang saban hari mengaku cinta Rasul. Sampai buat majlis. Ya, haul Nabi SAW setiap minggu, setiap bulan. Padahal mereka itulah yang menentang Rasul SAW. Tu. Ini kena terangkan. Bukan boleh tutup-tutup, kena cerita terus terang. Kaum itu yang sangat berbahaya. Sebagaimana ni. Ya, Bani Israel ni lawan Rasul mereka. Bantah. Ya, tapi dengan dalil, bukan dalil. Kemudian kata Nabi Musa AS. Wahai Harun, apa yang menghalangi engkau ketika engkau melihat mereka telah sesat sehingga engkau tidak mengikuti aku? Nabi Musa AS mula-mula sebelum nak salahkan kaum tu, tanya dulu kepada pengganti dia. Harun, kau buat apa? Aku dah wasiat pada kau. Bahasa mudah begitu. Dah bagi amanah. Jaga Bani Israel ni. Tetap di atas tauhid. Ya. Cross check dulu. Nabi Harun buat tak? Tunaikan tak amanah. Lalu apa kata Nabi Harun AS? Wahai putera ibuku. Kan saudara kandung kan? Jangan engkau pegang janggutku juga, jangan kepalaku. Nabi Musa AS begitu marah. Dia pegang janggut Nabi Harun AS, pegang kepala. Itu kemarahan tahap puncak. Tengok betapa sensitifnya. Ya, betapa tiada komprominya dalam urusan menjaga tauhid. Tu. Lalu seterusnya kata Nabi Harun AS, aku sungguh khawatir engkau akan berkata padaku, engkau telah memecah belah antara Bani Israel dan engkau tidak memelihara amanat. Ya. Maknanya apa? Ya, aku khawatir engkau sangka aku tidak memelihara amanah, betul kan? Padahal aku buat. Ya, tapi aku tak boleh kawal gelombang kemarahan penentangan kaum dia tu. Nak dengar cakap Samiri juga. Ya. Lalu Musa AS berkata, apa yang mendorongmu berbuat demikian wahai Samiri? Sekarang dah confirm lah. Yang buat di kerja ni adalah Samiri.
Nabi Harun alaihissalam tidak ada terlibat sama sekali. Bahkan telah ditegur dengan semaksimum mungkin. Tetapi Samiri mendapat tempat di hati Bani Israel itu. Lalu Samiri menjawab, aku mengetahui sesuatu yang tidak mereka ketahui. Jadi aku ambil segenggam tanah dari jejak Rasul, lalu aku lemparkan ke dalam api itu. Demikianlah nafsuku membujukku. Jadi Samiri punya ulah, dia yang buat. Tu. Dia lah yang nak menyesatkan Bani Israel. Bacalah kisah selanjutnya. Ia tentang kisah Nabi Musa AS dengan Samiri. Jadi ayat-ayat ini dia menggambarkan betapa merosot keadaan tauhid pada Bani Israel. Sehingga mereka pun kembali kepada kesyirikan dengan menyembah berhala yang sudah mereka jauhi semenjak tinggal di negeri Mesir. Bahkan di saat Nabi Musa AS meninggalkan mereka sejenak, sekejap saja, untuk menemui Allah Taala, padahal beliau AS juga telah menyerahkan saudaranya Harun AS untuk menggantikan posisinya. Ya, namun sifat Nabi Harun AS yang lunak dan lembut itu mereka manfaatkannya untuk menyerahkan emas bilik Nabi Musa AS kepada Samiri untuk dibuat anak patung. Patung anak sapi. Jadi apa pelajaran berguna ni? Apa pelajaran berguna? Satu, penyimpangan kepada kesesatan, bahkan kepada kekafiran, sangat mudah berlaku. Walaupun mereka itu telah lama berada di atas bimbingan seorang Rasul. Dia Rasul ni. Mafhum mukhalafahnya, kalau tiada Rasul, lagi parah. Tu. Ya. Dan terpelesetnya seseorang itu daripada tauhid, tak perlu menunggu lama. Sekejap saja boleh berlaku. Kenapa? Kenapa boleh berlaku? Sebab syaitan, dia misi paling utama ni dari pintu inilah. Nak menyesatkan, dia nak keluarkan manusia daripada garis tauhid. Agar jatuh ke dalam kesyirikan, terbatal keislaman. Itulah dia visi, misi, KPI syaitan dan anak keturunannya. Sebab ending dia untuk meramaikan ahli neraka. Tu. Jadi kena ingat ni. Jadi sebab itu syaitan dia akan masuk pintu ini. Pintu-pintu lain itu kemudian. Priority dia very less. Yang priority nombor satu apa? Menyesatkan manusia daripada jalan Allah. Agar jadi kafir semacam dia. Jadi tak heran. Sebab itu, dakwah tauhid, dakwah yang benar. Ya, para pendakwah di sepanjang zaman sampai hari ini, kalau mereka mendakwahkan tauhid di siang malam, maka mereka berada di atas manhaj nubuwah, manhaj yang benar. Kalau dakwah mereka selain daripada itu, batil. Ajak bangun ekonomi, ajak menegakkan negara, politik itu, politik ini yang penuh dengan tipu daya. Itu bukan dakwah yang hak. Dakwah yang batil. Dakwah yang hak apa? Mengajak manusia ani'budullah wajtanibut taghut. Kerana itulah sunnahnya seluruh para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Kerana tauhid itu adalah harga mati, tiada kompromi. Terbatal tauhid, gelap masa depan di negeri akhirat. Tiada peluang masuk syurga. Kekal dalam neraka. Tapi cuba lihat di lapangan realiti, kebanyakan agamawan itu tidak membawa manusia kepada tauhid, bahkan mengajak kepada kesyirikan. Tidak mengajak kepada sunnah, bahkan mengajak kepada bid'ah. Dan mereka mendominasi mainstream. Tapi tetap akan diwujudkan oleh Allah, iaitu para duat yang mengajak manusia kepada tauhid. Mentahzir perkara syirik, bid'ah, khurafat, takhayul, dan sesiapa saja yang menyimpang daripada jalan Allah. Kenapa? Mereka sangat tahu tentang perintah Allah dalam Quran. Sebab itu kalau kita akrab dengan Quran, akrab dengan hadis Nabi SAW, jelas perjalanan sirah seluruh para anbiya, kita pasti akan selamat. Tidak akan terjatuh ke dalam pelbagai penyimpangan sebagaimana yang berlaku pada Bani Israel. Jadi pelajaran yang sangat agung yang Allah paparkan dalam Al-Quran. Sebab itu kisah-kisah dalam Al-Quran ini, kisah-kisah yang penuh dengan faedah dan manfaat, apatah lagi di zaman ini. Baik, yang ketiga. Penyimpangan orang Yahudi. Menjadikan rahib dan pendeta mereka sebagai tandingan bagi Allah Ta'ala. Ni kisah Yahudi ni. Bukan khusus untuk Yahudi saja, tak. Berlaku juga pada orang Islam ni. Boleh faham? Walaupun kaedah Al-Quran bila kita memahaminya, ya,
Kisah itu untuk khusus, khitabnya kepada satu bangsa seperti ini, Bani Israel. Tapi berlaku tak pada umat Islam? Berlaku. Sebab tu kaedah dalam ilmu tafsir ni disebut al-ibratu bi umubil lafzi la bi khususis sabab. Ibrah itu pengajaran, pelajaran. Yang diambil daripada umumnya lafaz, bukan sebab khusus peristiwa tu. Jadi apa-apa ayat yang kita baca semua ada connection related dengan kita sebagai umat Nabi SAW. Kalau berlaku pada Bani Israel, boleh berlaku tak pada kita? Boleh sangat. Ya, boleh sangat. Dan itu pun kenyataan. Sebab itu Allah ingatkan kita. Allah ingatkan kita. Dalam surah Al-Fatihah, jangan jadi seperti kaum Yahudi dan Nasara. Al-Maghdub Ad-Dallin. Al-Maghdub siapa? Yahudi. Sebab apa? Al-Maghdub dimurkai, tahu kebenaran tapi ingkar. Ad-Dallin, sesat. Siapa? Nasrani. Sebab apa? Ya, memang sesat sebab apa? Sebab kebodohan terhadap kebenaran. Membodohkan diri terhadap kebenaran. Ya. Tahu Nabi Isa AS tu bukan Tuhan. Angkat jadi Tuhan. Itu khusus dua kelompok yang seangkatan dengannya. Yang sepemikiran, sealiran dengan dua-dua ni ada di sepanjang zaman, hatta di kalangan umat Islam. Jadi Quran bagi kriteria, kenali ni. Oh, ini nama Islam, nama agamawan. Tapi tabiat, perangai, manhaj ikut Yahudi. Ikut Nasrani. Contoh tadi, pergi kubur ni, siapa? Yahudi dan Nasara. Ada tak agama yang pergi seperti itu? Menyimpang seperti itu? Ada. Geng tu. Jangan ikut. Al-Maghdub Ad-Dallin. Sekarang menjadikan rahib. Ni banyak berlaku. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah wal masih ibn Maryam. Wa ma umiru illa liya'budu ilaha wahidah. La ilaha illahu subhanahu amma yusyrikun. Mereka jadikan orang-orang alim, yakni Yahudi dan rahib-rahibnya, Nasrani, sebagai Tuhan selain Allah. Juga Al-Masih putra Maryam. Padahal mereka hanya disuruh menyembah Rabb yang Maha Esa. Tidak ada sesembahan yang berhak ibadahi selain dia. Maha suci dia daripada yang mereka persekutukan. Surat Taubah, surat 9, ayat 3. Ini pemaparan yang menjadi pengajaran besar. Iaitu sikap orang Yahudi dan Nasrani ini meletakkan posisi di tahap yang melampaui batas. Menjadikan rahib pendeta itu mereka setara dengan Tuhan. Menjadi tandingan bagi Allah Ta'ala. Ya, Quran sebut. Nabi SAW bacakan ayat ini. Ya, ketika itu sahabat Adi bin Hatim radhiyallahu an, ketika mana dia pernah tanya kepada Nabi SAW tentang ayat ini kepada Nabi SAW. Sebab ayat ini ditujukan Bani Israel dan orang Yahudi dan Nasara. Dan Adi bin Hatim itu adalah seorang Nasrani ketika itu. Lalu dia kata, wahai Rasulullah, mereka itu tidak menyembah. Ya, kami ini, orang Yahudi, orang Kristian ni, kami tak sembah, tak sujud, tak rukuk pada agamawan kami. Tak sujud, tak rukuk, tak jadikan mereka itu sebagai Tuhan untuk diibadahi. Kami sembah Allah. Itu maksudnya begitu. Dia faham, sembah itu ada sujud, rukuk. Padahal ibadah itu luas lagi daripada itu. Ikut perintah ya, yang dicegah oleh Allah, itu juga ibadah. Maka beliau, Nabi SAW menjawab, bala, benar, innahum harramu alaihimul halal wa ahhalu lahumul haram. Fattabi'uhum fadzalika ibadatuhum iyyahum. Sungguhnya mereka itu, siapa mereka itu? Pendeta dan rahib mereka itu. Mengharam bagi pengikutnya perkara yang halal serta menghalalkan bagi pengikutnya perkara yang haram. Lalu pengikutnya mentaatinya. Itulah bentuk ibadahnya kaum tersebut terhadap mereka, para rahib dan pendeta. Berlaku tak di kalangan umat Islam? Berlaku para agamawan ni. Ini halal untuk kita, haram untuk orang tu. Haram untuk kita, halal untuk orang tu. Nampak tak? Hukum hakam tu berada pada tangan dia. Bukan kepada Allah dan Rasul. Dia main-main dengan hukum. Untung dia, maka halal untuk dia. Rugi dia, haram. Begitulah untuk musuh dia. Untuk dia semua halal, semua boleh. Tapi untuk musuh dia, semua tak boleh. Persis sama seperti orang Yahudi dan Nasara, para pendeta agama mereka. Keluar fatwa, ya, demi untuk kepentingan mereka. Itu contoh. Ya, di sini ni apa? Pendeta kata tak apa. Sembah patung boleh.
Macam Samiri tadi. Ikut. Ikut. Ya, dan begitulah seterusnya. Jadi Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah berkata, di antara bentuk tipu daya syaitan terhadap mereka adalah kebiasaan buruk yang mereka miliki, yaitu membunuh para nabi. Padahal mereka tidak dapat memperoleh hidayah melainkan melalui tangan para nabi tersebut. Ya. Sebagaimana mereka lakukan makar untuk membunuh Nabi Isa alaihissalam sehingga Allah selamatkan Nabi Isa alaihissalam diangkat ke langit. Nanti akan diturunkan kembali. Ya. Kemudian mereka jadikan para rahib dan pendeta sebagai tandingan-tandingan selain Allah Azza wa Jalla yang dapat menghalalkan dan mengharamkan sesuka mereka. Keluar fatwa. Ini halal, ini haram. Padahal agama ya bertentangan dengan apa yang mereka sebut. Berlaku tak ni di kalangan agama umat Islam? Berlaku. Tu boleh. Minta orang mati boleh. Ya, sebab orang mati sekian-sekian. Padahal agama melarang. Dilarang minta pada orang mati. Dilarang minta pada makhluk. Sesuatu yang makhluk tak mampu untuk melaksanakannya. Ya. Hanya Allah saja yang mampu. Dia minta juga. Dia minta juga. Wahai Rasulullah, tolonglah kami ni berada dalam kesulitan. Angkatlah kesulitan kami. Sebut begitu. Ya. Apatah lagi di bawah tingkatan Nabi SAW. Minta pada Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Minta pada Syekh Badawi. Minta pada Syekh itu, Syekh ini. Padahal mati dah semua. Ya, panjang umur kami. Berbagai lagi. Itu semuanya adalah syirkun akbar. Kufur walaupun serban 3 kilo atas kepala. Walaupun selepang di bahu kanan. Walaupun tasbih di tangan kiri. Walaupun tongkat di tangan kanan. Walaupun jubah ya di atas mata kaki. Tapi kalau sudah menyimpang, tetap kena kata menyimpang. Kerana agama itu tegak di atas perintah Allah dan perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini kaedah kena pegang. Ya. Nabi SAW larang, itu yang mereka nak buat. Dia Nabi SAW suruh, dia tak buat. Nampak? Selawat Nabi SAW punya banyak ada, tak mau buat dia. Nak buat juga selawat yang disusun, digubah oleh manusia. Kemudian letak pula faedah. Ada fadail. Mana datang fadail tu? Merusi tajribah mereka itu. Padahal yang ada Nabi SAW sampaikan tu tak nak buat. Sebab apa? Sebab apa? Sebab kena tipu dia syaitan. Tak nampak dia punya in return dapat apa selawat tu. Tak dapat karamah lah. Ya. Tak dapat rezeki lah. Tapi kalau baca selawat dekat guru dia, macam-macam dapat. Nampak tak? Tu tipu daya syaitan. Allah uji dari sisi itu. Kamu nak ikut Nabi SAW ke kamu nak ikut guru kamu? Beliau rahimahullah ta'ala melanjutkan. Ini termasuk tipu daya syaitan yang paling besar pada manusia. Dia membunuh atau memerangi orang yang telah memberi mereka petunjuk. Kalau di zaman kita, taklah dia bunuh, dia buat apa? Dia tentang pendakwah yang benar itu. Halang, beri gelaran-gelaran buruk, fitnah, dan pelbagai lagi. Ya, itu sunatullah yang berlaku di sepanjang zaman bagi orang-orang yang menegakkan kebenaran. Pasti mereka tak akan disenangi. Pasti mereka akan ditentang, dihalang dan sebagainya. Bahkan difitnah dengan pelbagai tuduhan dan sebagainya. Padahal dalam majlis-majlis mereka itu dibacakan qala Allah wa qala Rasul. Ya, membesarkan Nabi SAW dengan sering berselawat pada Nabi SAW ketika nama Nabi SAW disebut. Ya, disebut nama Nabi, nama Rasul, nama Muhammad, berselawat mereka itu. Tapi majlis yang bertentangan itu yang mengatakan kelompok ini sesat. Ya, cerita orang itu, guru itu, syekh itu, wali itu. Mananya Allah dan Rasul? Mana? Nampak? Kalau kita mahu guna akal yang waras, pasti kita akan dapat bezakan di antara kebenaran dan kebatilan. Lalu justru menjadikan orang yang tidak memiliki jaminan Allah berupa bersih dari kesalahan sebagai tandingan bagi Allah. Yakni dengan memberi ketentuan hukum halal dan haram bagi mereka. Betapa miripnya kejayaan dahulu dengan sekarang. Sama tak? Kata Syekh Rahimahullah. Umat Yahudi itu sama tak dengan umat Islam? Sama. Berlaku benda yang sama. Yang mana mudah sekali dijumpai jenis kesyirikan semacam itu pada umat di zaman ini. Taklidul a'ma. Ikut Tok Guru kata apa. Tok Guru buat. Ya. Boleh buat belaka. Padahal bertentangan dengan aturan syariat. Baik, kita berhenti pada poin yang ketiga. Kerana ada lagi sampai 5 poin. Iaitu yang keempat, mensifati makhluk dengan sifat yang khusus bagi Allah Ta'ala. Ini perangai orang Yahudi. Yang ada juga pada sebahagian daripada umat Islam. Wallahu a'lam.
Semoga Allah menyelamatkan kita daripada terjatuh ke dalam perkara-perkara yang mendapat keberkaan Allah Ta'ala yang merupakan larangan. Yang mudah-mudahan Allah bagi kita kefahaman yang benar dan jelas terhadap agama ini. Berjalan di atas tauhid yang benar, berjalan di atas sunnah yang benar. Dan dijauhkan daripada kesyirikan dan segala sekutu-sekutunya, dan juga kebid'ahan dan segala jenis-jenisnya. Ya Allah ma'ahyina wa amisna 'alal Islam was sunnah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.